Jodi serang
kau binawa rumah itu man. Kewala ya sama angkana. Ya ya teki dia tani kemayun nadan mundur setapak lawan kita. Lu apa nih cendok kau saya nih ya sama cendok. Berarti minat sing amang-amang.
ni si Xiao Ling Australia ni. Oh, Australia kenyen. Oh, kadeng boh ni. Tuh ni badan gedangnya kriponas. Yang kene si Xiao ratu, runo runo ni bunuh tu kelemahan. Yang leak tu, belik belik si Xiao. Ni saya kadeng boh ni. Ni, aduh buan buat tu. Uban, uban. Asal ni. Ani kemari, ani pun aku mati sampun harap. Rijang ke wata kanang kuda mukade. Lo, si Sio ada mengejar matur nak malu lo. Kayak masang kabe ni. Tinggal aja si Sio. Lain si Sio. Singera tu yang ibu ikan lagi masang kabe. Masang kabe mas. Aduh, mungkin ampun rawa sih siang adin-adin di tiang ni. Titiang banyak titiang daging gerung, pangwala sakit ada titiang titiang lagi. Tahu lagi pakai kartu. Itu. Apa cawe tadi ngaku pamitan dia? Will dia kali kau main? Kamu akan di sini pangwala sakit dengan aku. Sok setor meruat dengan aku. Para na jugo Aku yang nusul yang nanti.
kocong yang macam leang dong. Thank you.
Kamu ke wikir,
Thank you.